Dapat menampilkan satu karya yang amat menakjubkan dan karya-karya yang tak
saya rasa perlu dilihat dan perlu diberi perhatian yang penuh oleh pelukis-pelukis Malaysia atau pelukis-pelukis tanah air masa kini. Terima kasih. Saya bagi pihak staff mengucapkan tahniah kepada Cik Hasnul atas kejayaan pameran ini, dan kami tetap menyokong dan mendukung Cik Hasnul dari belakang. Tahniah bos, pameran ini memang sempoi memang bos, lain daripada yang lain. Sempoi. Dah, sempoi. Sempoi. Saya mengucapkan kepada Encik Hasnul, best, memang well done. Good job. Okay. Dan kepada Encik Hasnul, guys, you are doing good job, really, really. First time boleh tengok apa karya lecturer sendiri. So, apa hebat lah. Encik Hasnul, congratulations. So, sekarang bukan nama jadi Hasnul Viola. Memang best work, memang great, superb. Congratulations. This is for my brother Hasnul. Well done. I'm very proud of you. You have achieved what you set out to do. I hope you grow to higher heights in the future. And I'll be right behind you. Hi, Cik Hasnul. Pertama kali, nak ucapkan terima kasih kepada Cik Hasnul sebab sudi terima undangan kami untuk buat pameran di Balai Seni Kota Pinang. Tahniah kepada Cik Hasnul dan juga kami daripada warga kerja Balai Seni Kota Pinang berasa amat puas hati sebab dapat mengajukan pameran ini, and we learn so much things from this exhibition. Saya dapat teaching. Saya dapat lihat mula yang first catan kosong tau masa dekat studio prof lagi. Yeah. Tapi bila hari ini dia bisa berkembang. Tahniah Cik Hasnul atas kejayaan pameran yang begitu memikat lah. Tahniah Cik Hasnul kerana berjaya sekali lagi menjalankan satu solo exhibition. Tahniah dari kami semua. I want you just the way